Action. Speak kuah. Speak kuah kuah. Tak mau. Aku sekarang lah. Hai, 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 hai. Hai. Ya betul. Betul kan? Siapa nak? Kameramen. Halo dulu. Ya nonin deh. Ya nih ses. Gimana ra? Yang tadi mau ngomong ke sini. Menektor. Menektor aja. Like share kat buat subscribe kat buat panggil gigi mesti camara. Takutnya dia di vlog YouTube ni semua. Hey, tema. ยังไงจินตะโกมุขเจ้าองค์เจ้าเฮ้ยกระตักกันยังไงมึงนี่ชิลมาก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 ยังไ
Hai, ikut saya apa? Hai, ting tak kuih apa? Kat ting bu? Eh, kat ting bu. Woi. Kat ting bu. Hai. Besok. Kon kai bi kuih bu? Kasne. Kasne bu, kasne. Kasne. Ini kurang mah? Actress? Actor! Ini 1, 2, 3! Suka apa aku lap coba? Suka bibi jasma biru tuh gimana jasma? Ya cikgu ini bu, ya cikgu. Tunggu apa? Hey, Bapak. Cak, ya cuma kau saya set ni kau. Ya, Bapak. Ni fil Bapak. Yes. Yang bunun. Yes, tak kira muka ni yang bu. Kuja. Yang bu. Yang bu. Nami apa lah? No. Nami nami yang jaki nami tak ketuk jaki di sal dia. Dia kuat. Ayuh, aku lontong pada.